Fakri Putra. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali ke Fahput YouTube channel. So dalam video kali ni kita nak cakap pasal masalah-masalah yang sedang terjadi ataupun ada di dalam tim-tim EPL, top team lah, especially macam Liverpool, MU, Chelsea, Arsenal, Tottenham. So jom kita bahas sama-sama. So first kita nak bahas pasal Liverpool dulu. Sebab apa? Liverpool ni pada saya lah, tim yang sekarang ni memang ada banyak masalah. Dia masih tak konsisten. Sekarang ni bermain-main tanda tanya ataupun persoalan tahun ke-7 curse Klopp. So korang rasa benda ni betul ke atau rekaan semata-mata, tahyul lah? Tapi mungkin boleh jadi ya, sebab kita tengok sekarang ni macam mana Liverpool struggling walaupun dengan pemain-pemain yang mereka ada sekarang ni. Jadi kat sini saya nak beritahu lah pendapat saya lah, apa yang terjadi ataupun apa masalah Liverpool sebenarnya. Ramai orang kata masalah Liverpool ni adalah ketiadaan Mane. Absentee Mane tu tak dapat diganti. Tapi menurut saya sebenarnya tak ada masalah pun, sebab Mane dah di-replace oleh David Luiz. David Luiz tu bukan Luis Diaz. Luis Diaz daripada Porto tu dia beli kan. Pada saya satu replacement yang wajar dan tepat. Impact Luis Diaz pun memang sangat berkesan lah. Masuk Liverpool memang dia betul-betul step up. Saya rasa dia tak ada masalah dekat situ. Ketiadaan Mane bukanlah alasan dan punca untuk performance yang kita dapat tengok recently dalam tim Liverpool ni. Masalah Liverpool ni adalah pada tactical highline dia yang masih boleh dikatakan dah boleh dibaca, dan juga lubuk yang sudah terang lagi bersuluh. Dekat bahagian mana? Bahagian right back. TAA, Trent Alexander-Arnold. Satu talent yang pada saya sangat besar, satu talent yang sangat besar, mempunyai kemampuan yang sangat tinggi, especially dalam menyerang lah. Tetapi defending dia, ke laut mat. Macam MSSD dia punya level. Dan itulah kesempatan yang diberikan kepada tim-tim opponent untuk mengambil peluang untuk menjolok di bahagian situ. Sampaikan berjangkit. Yelah sekarang ni musim berjangkit ke Gomez pula. Gomez pun 2 kali 5 cara main. Ini untuk khususnya game Napoli lah, bukan nak cakap overall career. Mana tahu di masa depan kita boleh nampak TA lebih matang dalam dia punya defending. Dan masa tu mungkin wajar lah nak dibandingkan dengan Cafu. And then pada saya masalah seterusnya ada dalam Liverpool ni adalah Darwin Núñez. Satu top buying daripada Liverpool. Kalau tak silap saya dia paling mahal dalam Liverpool kan, ke Van Dijk. Korang rasa siapa paling mahal Liverpool pernah beli? Cuba korang komen. Tapi nak katanya Darwin Núñez ni, kad merah yang diterima masa lawan Crystal Palace tu merencat dia punya masa yang dia ambil untuk nak gel dengan pemain-pemain Liverpool ni, untuk serasi dengan teammate dia, untuk skor lagi banyak gol. Núñez ni kalau kita nak bandingkan dia dengan Haaland lah, ni dia punya pairing perbandingan. Kita boleh tengok macam mana Haaland punya streak gol sampai ke UCL dia boleh bawa dia punya confident untuk jaringkan gol tu, dia punya form tu. Tapi Núñez sayangnya dia masih mencari lagi di mana tapak yang stabil. Dan pada saya Liverpool dia masih tak berjaya nak sort out. The Premier League is not ready for this team next season. I mean, just look at it. Can you see a weakness in this team? Because I can't. Look at that front three. Look at that back four. Absolutely elite. I suppose the question is, does this team win the Premier League? I think it does. Get rid of all of them. I'm not even fucking joking. Get rid of all of them. Repair kat bahagian midfield. Memang ramai fans Liverpool cakap dah, yang bahagian midfield diorang perlukan satu pemain ni, Jude Bellingham daripada Dortmund. Top player, masih muda, mempunyai potensial yang sangat tinggi. Tapi masalahnya panic buying lah saya rasa apabila Liverpool menandatangani Arthur daripada Juventus. Arthur tu pun Arthur koma ni, tak tengok ke Juventus dia ada main ke tidak? Tak adanya. Arthur tu dah macam dah ada tak ada dah dekat Juventus tu. Saya tak tahu macam mana mungkin dia boleh rejuvenate balik dia punya performance ataupun career dekat Liverpool. Mungkin kita tak tahu. Kita tengok sama-sama nanti. Dan itulah masalah yang ada di dalam tim Liverpool ni. Next, kita proceed ke top team yang kedua yang saya rasa pun bermasalah, Chelsea. Chelsea baru-baru ni telah sack Thomas Tuchel. Welcome to Chelsea. Welcome to Chelsea kan. Dan dikatakan kononnya masa tu dia nak meeting dengan player-player dia. Dia nak beritahu apa kelemahan ataupun kesalahan masa kalah lawan dekat UCL baru ni, Dinamo tu kan. Sekali tiba-tiba player dia semua tak datang, dia terkejut mana player dia. Tiba-tiba dia kena panggil meeting. 10 minit je dia meeting, dia dah kata dah dia nak diberi peluang kedua, dia minta peluang kedua, dia nak repair balik. Tapi owner kata aku memang tak boleh dengan kau macam tu. Lepas tu memang tak jadi, broke up. Dia pun bawa lah barang peribadi dia balik rumah, cakap kat bini dia, sedih aku coach Chelsea. Tapi itulah nak cakap pasal Thomas Tuchel ni, ada juga isu yang mengatakan Todd Boehly tu
dia nak dapatkan Ronaldo. Tapi Tuchel ni dia tak berkenan lah dengan Ronaldo masuk Chelsea. Kalau nak kata impak Ronaldo dalam tim tu, saya tak dapat yakin. Tapi dari sudut marketing, ya, itu yang dikejarkan oleh Todd Boehly pada pendapat saya. Dan saya rasa antara menjadi faktor lain lah kenapa Tuchel ni dipecat adalah formasi dia ataupun pemain-pemain yang dibeli kan. Ramai pemain yang keluar daripada Chelsea, kita boleh tengok, dan ramai juga pemain-pemain yang masuk. Chelsea spend banyak gila untuk season ni punya transfer, sampai ke 300 juta. Tetapi kalau kita tengok formasi tu, still boleh nampak yang Tuchel nak main Chelsea ni macam defensif punya team. So kat situ kurang menarik lah. Jadi lepas Tuchel dah caw ni, siapa pula yang nak ganti? Dah sah dah sekarang ni Graham Potter daripada Brighton. Kalau kita nak tengok Graham Potter punya CV ataupun dia punya career dia tu, cun jugalah. Sebab dia pernah bawa tim yang dekat liga rendah dulu kat mana alamak, Sweden kot kalau tak silap saya, Osterdan benda tah nama dia. Tapi dia telah bawa tim tu naik lah. Dia boleh kata dia punya CV ni macam Jurgen Klopp sikit. Dia macam bawa tim yang lemah ke atas. Dia macam ada build up career dia tu cantik lah, senang kata. Dan dekat Brighton, apa yang dia dah buat Graham Potter ni, Brighton duduk dekat dalam ranking EPL yang tertinggi dalam sejarah Brighton. Dan Graham Potter ni pada saya satu profile manager yang sangat layak lah untuk masuk ke Chelsea. Dan hopefully dia akan berjaya lah. Sebab saya suka Graham Potter ni. Dia punya football gameplay dalam Brighton tu, mainan attacking yang direct passing, laju. Passing yang laju, itu sebenarnya seronok. Dan saya teruja nak tengok macam mana dia nak manage player-player Chelsea ni yang jauh ternyata lebih star lah daripada line up player-player dia yang ada dekat Brighton tu. Boleh tak dia handle? Sebab dia ni nampak macam tone down sikit. Graham Potter ni tak nampak dia sangat lantang lah. Tapi kita tengok, mana tahu di balik kamera dia jadi orang lain. Tapi pesan saya kepada peminat-peminat Chelsea semua, jangan taruh harapan tinggi sangat. Lowkan expectation anda. Jangan terlalu berharap untuk dapat menang benda-benda besar sangat lah. Sebab ini season pertama dia bagi dia chance. Jangan terlalu terikat sangat ataupun sayang sangat lah kat Graham Potter ni. Silap-silap sisa season 2 je dah tukar orang lain. And then masalah-masalah untuk tim yang seterusnya ni pada saya macam kurang. Contohnya macam MU, pada saya MU tak ada masalah sangat selain daripada Ronaldo lah. Sebab apa? Ronaldo main je, MU kalah. Tapi itu menyedihkan jugalah sebab dia legend kan. Tapi kenapa masih tak boleh nak sort out lagi masalah tu? Adakah Ronaldo tu betul-betul masalah dia? Ataupun macam mana? Sebab lawan Arsenal dia dah kalah kan. Tapi macam mana dia boleh kalah dengan Real Sociedad dekat dalam Europa? Tapi apa-apa pun saya rasa ini bukan masalah besar lah untuk MU. MU still ada manager yang bagus. Dan dia juga ada satu line pemain yang sangat-sangat bagus pada saya. Kalau dia dah dapat dia punya high form, memang unbeatable lah saya rasa. Dan memang confirm lah kalau kita main FIFA tu, tim MU ni mungkin akan menjadi tim kegemaran untuk kita pilih kalau kita nak lawan dengan member-member. Sedap-sedap semua player dia. Dan cakap pasal Arsenal injuries lah. Dan sebenarnya squad depth Arsenal ni tak adalah the best pun. Pada saya dia just on par lah kan, tengah-tengah je kan, average je. Sebab apa, dia punya cover Arsenal tu still macam lemah lagi. Ibarat kita pakai iPhone 11 kita rosak, kita support dengan iPhone 7 Plus. Contoh macam Partey injet sambil Lokonga yang support. Pada saya dia berpotensi besar, tetapi dia belum lagi mempunyai kemampuan yang besar untuk bermain. Tapi dia boleh ada lah, dan tak terlalu teruk lah. Dan saya perasan Arsenal ni dia kadang-kadang gugup. Dia gugup bila berada di pentas besar. Dia akan jadi nampak dia punya takut tu terselah. Dan Arsenal perlu buang benda ni. Dan juga dia perlu ada satu mentaliti untuk musnahkan oponen. Kalau boleh jangan target menang tipis 2-1, 3-1, jangan. Kalau boleh menang besar. Contohnya macam Manchester City lah. Kan orang ramai pun dah kata Arsenal main ni dah macam Manchester City. Kalau boleh lagi baik, score sheet masa full time pun sama macam MC. Pada saya menariknya Arsenal untuk season kali ni adalah dia punya formation lah. Boleh nampak dia macam baru lah. Dan saya tak nafikan Arsenal masih perlukan signing. Dan Tottenham ni pada saya mungkin persoalan yang saya rasa masih menjadi masalah ketika ni Son lah kan. Saya rasa Son macam dia belum lagi step up dia punya performance macam season lepas. Macam season lepas dia boleh jadi top goal scorer, tapi season ni saya rasa dia tak score lagi setakat ni. Saya rasa Son tak perform ni sebabkan dah ada player-player lain yang overperform dia. Contohnya Richarlison, Kulusevski, dan juga satu nama lain yang perform dalam Tottenham yang buatkan Son ni tenggelam adalah Perisic. Dan saya rasa Tottenham pun juga satu tim yang sangat solid. Boleh kata setara dengan MU lah. Dan untuk Man City saya rasa
macam tak ada masalah lah. Saya rasa season ni Man City adalah satu contender yang sangat stabil, sebabkan dia dah dapat dia punya yang dia tak ada sebelum ni, yang kita nampak macam yakin tak yakin adalah dia punya striker lah, obviously, sebab dia main guna false line lah apa benda semua. Tapi still MC is MC, memang sangat kuat. Ini tambah dengan Haaland yang macam master, memang MC akan lebih thriving lah saya boleh kata untuk season kali ni. Saya tak terkejut lah kalau kata MC juara season kali ni. Jadi guys, itulah dia. Jadi mungkin next time kita boleh sembang pasal tim-tim underdog dalam EPL pula, macam Newcastle ke, macam Brighton. Sekarang ni nampak dia orang macam meningkat naik, atau mungkin ni hangat-hangat awal season. Jadi sampai sini saja video kali ni. Terima kasih kerana menonton sampai ke sini. Jangan lupa like, share dan subscribe macam biasalah. Perut terasa lapar, berhenti di jetty. Duduk beramai, order makan seafood. Teruskan support, jangan berhenti. Terima kasih diucapkan dari Pak Put.